Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good afternoon. So for today we're going to look into 1.5. Okay, exercise 1.5. Jawapan semua, exercise, jawapan, video semua ada dekat kalam So let's see the questions one by one. Soalan nombor 1. Okay, I go through the questions one by one, but then if you have questions in between yang saya tidak tersentuh, then you can always ask. As usual, please write down your name and your student ID in the chat box to be recorded as your attendance. Okay, first sketch the point and find the rectangular coordinates of the point whose polar coordinates are given. Maksudnya yang ini, dia bagi polar coordinate kan, dia nak suruh kita cari rectangular coordinate. Okay. So soalan nombor 1 ni kita try lah, jawab 1. Okay, so from polar to rectangular. Okay, polar the point is r theta, rectangular the point is xy. So r theta maksudnya 4 ni adalah r, pi per 3 ni adalah theta. Okay, so how do you find x and y? So ini guna formula sajalah So r cos theta and r sin theta, which is okay. So again tekan calculator. Okay, always remember yang kita dalam 1.5 ni, polar coordinates ni, kita akan menggunakan radian. Kita tidak menggunakan degree, we always will use radian. Okay, so kalau you kena tukar setting awak punya calculator ke radian lagi bagus tukar je terus. So yang akan dapat 4, this one punca kuasa 3 per 2. So potong yang akan dapat 2 punca kuasa 3. So dapatlah 2 punca kuasa 3. Okey, dan soalan yang selalu ditanya, boleh ke punca kuasa 3 tu saya buat dalam point? Boleh saja. So ataupun awak akan dapat 2, 3.4641. Okey, boleh? Sama juga dengan 1B dan 1C. Okey, soalan nombor 2. Ini cepat, a point is given in rectangular coordinate. So maksudnya sekarang dia bagi dalam rectangular. Kalau contoh soalan A tu, 5, so this one is rectangular, means this is x, this is y. Okay. Find two pairs of polar coordinates for the point. One pair satisfying r greater than or equals to 0, and then theta from 0 to 2 pi, while the second pair satisfying r greater than or equals to 0, and theta from negative 2 pi to 0. So maksudnya dia nak satu tu yang counter clockwise. Okay, and then the other one is the clockwise direction. Yang ini adalah theta starting from negative 2 pi hingga 0. And then yang atas ni adalah daripada 0 hingga 2 pi. Itu maksudnya the other one is clockwise, the other one is counterclockwise. Sebab tu dia akan jadi negative, the angle, negative angle. Okay, so maksudnya kita kena cari R dan theta lah. Rectangular to polar means from XY, we want to change to R and theta. So again, guna formula. So R equals to apa? R sama dengan X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. Punca kuasa kan? Okay.
You akan dapat 5. Now you want to find the theta. Theta is arctangent y over x, which is okay, so you tekan calculator, you akan dapat kosong. Okay, this one not necessarily to be your answer, the theta equals to 0, because you have to check kat mana point tu berada. Okay, kebiasaannya bila you tekan calculator akan bagi awak pada sukuan pertama saja. So when you want to find the second, third and the fourth quadrant, you have to plus or minus the pi. Okay, so you kena tengoklah di mana kedudukan point awak berada. So sekarang ni point awak -50 kan, -5 tu kat sini. Pada x negatif kan, -50. So point awak kat sini. Tapi theta tu diberikan kat sini, theta equals to 0. So how do you find here? So you have to find theta plus another pi. So actually your theta real, or theta real ni biasa panggil, atau kadang buku dia buat theta alpha, theta beta, samalah Yang sebenar-benarnya adalah 0 plus pi, which is pi. Okay. So your point will be 5 pi. Or that one is the one yang sukuan, this is the counterclockwise kan. If the clockwise, then dia pergi daripada bawah lah, which is 5 negative 5. So dia ada dua direction yang dia nak. Because the first one dia nak yang counterclockwise, second one dia nak yang clockwise. Okay, so the same goes with B and C B dan C. Ni cara buat dia, yang lain tu semua sama saja. Okay, and please always remember this one. Maksud dia, awak kena plot balik point awak tu. Plot balik point awak untuk ketahui kedudukan sebenar theta awak tu kat mana. Okay, sebab kalau tekan calculator tu biasa akan bagi pada sukuan pertama saja. Okay, saya ulang balik tadi tu. Maksudnya kalau awak nak tahu yang lain tu, awak kena tengoklah kalau sukuan kedua maksudnya dia akan tambah. Kalau sukuan ketiga dia akan pi tolak theta. Sukuan kedua theta tambah pi, and then sukuan keempat 2 pi tolak theta. Okay. Doctor, Yes, saya. can you show example for B to change the theta? B, 2B Okay, kalau kosong 2 pi ni, kosong negatif 2 ni adalah y kan, so dia kat bawah sini. This is y, this is x. Okay, so actually kalau you tahu by point ni pun you tahu dah, theta ni awak mestilah 3 pi per 2 kan. Ini sebab dia kat bawah sini kalau lukis. Dia tengok r equals to, this is x, this is y. Negatif 2 kuasa 2 kuasa suka dapat 2. Okay, ni tak ada lah kan, which is undefined. So kalau tangent undefined, dia ada dua tempat saja. Dia ada dekat atas ni atau bawah ni, which is it can be pi over 2 or 3 pi over 2. Okay, so bila awak lukis point, obviously dia pada 3 pi per 2. And then boleh buatlah dah, which is r theta equals to 3 pi over 2. This is the counterclockwise. So the clockwise yang ini, which is negative pi only. 2 negative pi, which is pi over 2.
clockwise. Faham? Okay, untuk tangent tu, untuk arctangent tu, tangent kuasa -1 ni dipanggil arctangent. Arctangent ni dia undefined pada dua tempat, which is pi over 2 and 3 pi over 2. Maksudnya pada y-axis. Y-axis. So you lukis balik, you tentukan di mana titik tu berada lah, pada positif y atau pada negatif y. So obviously soalan 2B ni pada negatif y. So negatif y kita tahu theta dia sama dengan 3 pi per 2. Faham Sama juga untuk C. Okay, in the end awak kena lukis. Contohnya 2C ni, dia adalah negatif 8, negatif 8. Dua-dua negatif kan? So let's say this is negative 8. So this is negative 8. So the point is somewhere here. Okay. So nak cari dia punya ni, theta is this one lah. And then this is the negative theta tu. Okay. So carilah R dia apa dia. Theta tu apa dia. Faham Mesti lukis. Okay, tengok soalan nombor 3. Nombor 3 start untuk sketching. Sketch the curve in polar coordinate. So ada banyak sketching. Sketching ni memang kena tahu beza lah. Sama macam 3-dimensional coordinate system tu. Okay. And then untuk polar pun kita ada jenis-jenis sketching dia lah. Yang ini saya rasa tak ada masalah sebenarnya kan. Okay, so awak follow sahaja formula yang diberi. Boleh ada soalan spesifik tak untuk soalan nombor 3 ni? Kalau tak saya pergi nombor 4 sebab sini bagi saya sketching ni memang spesifik benda tu. Ya. Yeah. Untuk rows madam 3D. Rows 3D. Okay, untuk rows ni, first awak kena tengok dia punya nilai N ni. N ni akan menentukan petals dia. So sekarang N awak sama dengan 4, which is even kan. So kalau even number, petals awak akan jadi 2N, which is 2 darab 4, so akan ada 8 petals semuanya. 8 kelopak lah. So sekarang kita nak menentukan kedudukan kelopak ini pada 3D. Pada curve awak. Nak lukis macam ni je. Awak samakan R tu, nilai R tu sama dengan length untuk kelopak tu. Yang 9 ni adalah length dia lah. Okay, length dia. Maksudnya bila awak buat satu yang ni, yang ini adalah 9 lah, panjang daripada sini ke sini tu adalah 9. Okay. So if I let 9 equals to 9 sin 4 theta, so memang dia akan jadi sama dengan 1. So sin 4 theta equals to 1. So 4 theta equals to arc sin 1. Tekanlah calculator. Okay, so awak start dengan pi per 2. So dia sekarang ni dia ada 8 petals kan. So macam mana kedudukan 7 petals yang lain? Yang pertama dia akan start pada pi per 2. Pi per 2 bagi 4 lah nanti Okay, so sekarang ni awak ingat macam ni je. Even tadi 2n kan. And then pertambahan petals dia untuk even ni, setiap petals dia akan bertambah pi. Setiap petals dia akan bertambah pi. Maksudnya daripada sini ke sini dia akan tambah pi lagi. Kita dapat 3 pi per 2.
Okay, so ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 petas cukup. So theta awak akan jadi, semuanya bagi dengan 4, pi per 8, 3 pi per 8. Okay, so bawah boleh lukis. So tukarlah pi tu dalam 100/t kalau tak tahu di mana kedudukan sebenar kan. So ini adalah 22.5 degree. So katalah sini 45 firstly. Okay, so yang pertama adalah this one. So dia akan ikut tu. Yang kedua adalah kat sini. 3, keempat, kelima, keenam, 7, ke-8. Faham So and then awak akan dapati yang inilah dia pi over 8. This one the 3 pi over 8. 5 pi over 8. Okay, so saya kata tadi even setiap kelopak tambah pi kan. Okay, kalau odd, ini for every petals But then for odd you have to plus 2 pi. Sebab odd dia cuma ada dia cuma ada n. Tapi kalau even petals dia yang berganda, petals dia akan jadi 2n. Okay, so dia reverse kat situ. Okay. Ada soalan? Tak ada doktor, thank you. Alright. Okay, now let's move into question number 4. Plot the point in polar coordinate. Guys, okay, so kalau plot point tu saya rasa tak ada masalah lah Yang pertama sekali, if you want to plot the point, you have to make sure the angle first. You kena tahu angle tu dahulu sebab kedudukan tu penting. Okay. Radius dia tu, yang depan tu R kan. R tu length dia. Length dia tu boleh letak je macam mana. Sebab dia kita nak plot saja kan. Tapi kalau angle dia penting So pi over 4 is here kan. Okay. So you letak sajalah sini. So this is theta equals to pi over 4. So this is the 3. Sama juga B tu adalah 3 negatif 5 pi per 6. So you kena tengok angle dahulu. Negatif 5 pi per 6 is the clockwise punya direction kan. Okay, so you tekanlah kereta, carilah 5 pi per 6 tu kat mana. So you'll find it somewhere here. Okay, negatif. So theta equals to negatif pi over 6. And then you buat je lah satu titik. So this is what we call the R equals to 3, the length 3. So 3 negatif 5 pi per. Dan seterusnya. Di sini dia ni sikit. Saya kata tadi buat untuk angle dahulu kan. So negative pi over 3, negative pi over 4. So let's say somewhere here lah. Negative theta equals to negative pi over 3. However, the radius pun negatif juga. So kalau radius dia kat sini 4, so the radius negative is exactly opposite lah. So maksudnya kat sini lah, negatif 4. So point yang dia nak tu bukan kat sini, tapi ke atas ni, which is this is negative 4, negative pi over 3. Okay. So radius negative, dr negative means it's exactly opposite. With the same angle. Angle dia sama je tapi dia mesti exactly opposite. Okay.
And then lastly D, which is 6, 0. Okay. So kosong tu kat sini kan. Theta equals to 0 here. So 6 katalah kat sini. So dapatlah. This is 6, 0. Okay, number 5, find the rectangular coordinates of the point whose polar coordinates are in question 4. So maksudnya sekarang semua yang ke atas ni dia nak suruh kita cari rectangular coordinate pula, which is x and y. So x equals to 3 cos negative 5 over 5 theta over 6. Y equals to 3 sin negative. Maksudnya semualah tu tak masalah. So, kalau kalkulator awak tidak dapat mengeluarkan dalam bentuk pecahan tu, doesn't matter, decimal is also accepted. So this one is x equals to this one is pi over 4. This one is 4, this one. So x equals to 3 cos pi over 4. Y equals to 3 sin pi over 4. Tekanlah calculator ni dan seterusnya lah. That one is for question number 5. So we move to number 6. Find the polar coordinates of the point whose rectangular coordinates okay, sama juga. XY kepada R theta. XY kepada R dan theta. So make sure theta tu awak kena lukis dulu and then di mana point awak tu berada. Number 6. 7. Express so this one XY to R theta. Express the given equations in rectangular coordinates. Okay, so yang ini soalan bertujuan ni kan, awak gunalah semua persamaan yang ada tu, awak nak tukar macam mana pun tak kisah, as long as in the end kalau dia nak rectangular coordinates, equation awak must be in x and y only. R tak ada, theta pun tak ada. Yang ada cuma x dan y. Awak tukarlah macam mana pun. Okay? Sebab cara penukaran tu dia bukan tertakluk kepada satu cara sajalah. Okay? Contoh saya buat F lah. R equals to 3 cos theta plus sin theta. Okay. So kalau tengok macam ni macam tak boleh nak tukar apa kan? Sebab x equals to R cos theta. Y equals to R sin theta. And then lagi satu tu is R squared equals to S squared plus Y squared. Biasanya tiga ni lah kita akan guna. The other one yang arctangent tu is for finding the angle. So sini tak adalah. Okay. So apa yang awak boleh buat? Awak boleh ambil daripada sini dan daripada sini. Salah satu cara is kita boleh dapatkan cos theta equals to x over r and sin theta is equals to y over r. So saya masukkan dalam ni. So cos will be x over r and then sin will be y over r. So, dapatlah 3x tambah y per r kan. Okay, sebab r tu the same denominator. So r bawa ke sebelah dapatlah r kuasa 2 sama dengan 3x tambah y kuasa 2. So apa dia r kuasa 2 tadi? It is x squared plus y squared equals to, sorry ni tak ada x squared, 3x plus y. So ada tak lagi r dan theta kat sini? Dah tak ada kan? So this is your final answer. Okay. Tak fikirlah macam mana. Yang penting you use this formula. These three formulas. Sama juga untuk nombor 8. Kalau tadi daripada polar ke rectangular, this one daripada rectangular ke polar. Okay, for example, saya ambil 8C. X squared plus y squared minus 4x equals to 0. So what is x squared plus y squared? Dia ada r squared tadi kan. So x is r cos theta. So boleh tinggalkan sampai sini ataupun nak boleh faktorkan R awak tu tadi lagi. Okay. Kalau kita permudahkan lagi, so akan dapat R equals to R minus 4 cos theta equals to 0. Okay, so the first one R equals to 0 or R
minus 4 cos theta equals to 0 or R equals to 4 cos theta. Dia ada dua. Yang ini tak ada apa-apa lah. So yang ini ada circle pada x-axis. Sebab cos kan. So the circle is on x-axis. Okay, 9. Sketch the curve in polar coordinates. Okay, so semua sketching ni dalam polar coordinates. Again, saya sama macam soalan mana tadi kita tengok? Soalan bertiga tadilah. Okay. So sama ada belatan ke, garis lurus ke, 5 kon ke, Ross curve ke, semua tak kena tengok So ada soalan tak spesifik untuk nombor 9 ni? Sama juga macam nombor 3 tadi Dia apa orang kata? Sketching. So sketching ni memang kena faham lah kenapa benda tu jadi macam tu. Okay, let's see 10. Use metric test to show that the curve in 9E and G are symmetric about y-axis. Okay, so kalau symmetric about y-axis, apa formula dia? Okay, yang ini awak kena hafal sebab dia tak bagi ni. So kalau kita bagi dah, you dah boleh jawab lah. Okay, kalau y-axis means you have to prove that f theta equals to f pi minus theta. Okay, sebab kalau y-axis tu kat sini kan, y-axis. So kalau ada satu point kat sini, dia mesti ada point sini untuk simetrik dia. Okay, so kalau ini theta, yang ini mestilah pi tolak theta. Okay, sebab itu formula dia jadi macam ni. Sebab simetrik dia mestilah pada y-axis. Kalau tak nak hafal pun kena faham lah kenapa jadi macam tu. Okay, f theta untuk 9e. 9e adalah r equals to 4 sin theta. So ini adalah f theta kita. So kalau f pi minus theta dia akan jadi 4 sin pi minus theta lah. Kita gantikan yang theta ni menjadi pi minus theta. Okay, so yang ini kena buka kurungan ni, you kena guna formula. Okay, so you akan dapat sin pi cos theta tolak sin theta cos pi. Okay, theta tu awak tak boleh nak kira, dia adalah variable. Tapi pi ni awak boleh kira. Sin pi is 0, cos pi is negative 1. Okay, so 4 darab kosong tolak sin theta darab negatif 1. Itu So dapatlah 4 sin theta which is sama dengan f theta tadi kan. Okay, so you have proof that it is symmetric on the y-axis. Atau cakap proven, proof symmetry on the y-axis. Okay, this is the 9e. And then the other one dia suruh proof juga 9g. 9g equation dia adalah r equals to 3 plus 3 sin theta. So sama jugalah ni sebab dia sin. So if this is f theta kita, then pi tolak theta kita akan jadi 3 tambah 3 sin pi tolak theta. Okay, whichever yang ada theta tak tukar kepada pi tolak theta. So guna balik formula ke atas tu tadi. Sin pi cos theta tolak sin theta cos pi. So sama juga sin pi is kosong, cos pi is negative 1. Then 3 plus 3 ada negatif-negatif so dapat positif lah kan. Which is sama balik dengan f theta. Okay, so buatlah balik ayat tu prove to be symmetric on the y-axis. Question 11. Use symmetric test to show that the curve in question 9, J and K are symmetric about x-axis pula. Okay, so if it's symmetric about x-axis, then the formula is f theta must be equals to f negative theta. So sama juga. Kenapa? Sebab yang ini x-axis awak kat sini kan. So kalau awak ada satu kat sini katalah point, symmetric dia mestilah ke bawah kan. So this is theta. So this is must be negative theta. So f theta mestilah sama dengan f negative theta for a curve of a point to be symmetric on
about x-axis. Okay. Okay, so 9j equals to 2 cos 3 theta. So this is our f theta. Then our f negative theta is 2 cos negative 3 theta, which is again equals to 2 cos 3 theta. Okay. So we say it is symmetric on the x-axis. Sama juga dengan 9k last ni. 4 cos 5 theta. Okay. So we have answered all the 11 questions on exercise 1.5. Have you done the tutorial? Tutorial 1, because tutorial 1 is also have been uploaded in Kalam. So kalau you dah buat, kita boleh bincang terus lah. Dah buat ke? Not yet. Not yet. Okay, any questions on this? Not yet. Okay, never mind. Any questions on the 1.5 yang awak tak faham, yang awak rasa nak tanya? Yang tengok video ni, saya tak faham doktor macam mana. Because we have discussed on the exercise. Exercise rasa tak masalah lah. Cuma untuk kefahaman awak tu. Madam, Ya. Yeah. nombor 7D dengan E. Macam mana nak tukar Okay, so kalau awak tengok kan saya kata tadi you ada x equals to r cos theta, y equals to r sin theta, and then you akan guna 3 ni saja untuk tukar-tukar ni actually. So actually you boleh bawa ni naik atas kan, so dia akan jadi 2 r sin theta tolak 5 r cos theta equals to 2. So r sin theta ni dah boleh jadi y, r cos theta ni dah boleh jadi x. So kita dapat 2y tolak x sama dengan 2. Sampai sini saja. Okay. Bila awak tahu yang awak kena berhenti? Okay, apabila awak tengok equation awak dah tak ada r dan theta. So kalau dia suruh tukar kepada rectangular, rectangular must be in x and y only. Okay, so ada lagi tak r dan theta kat sini? Tak ada kan? So boleh berhenti sampai sini. Okay, and then kalau you nak permudahkan, permudahkanlah. Kalau tak boleh, stop sampai situ pun tak apa. So ada 5 kat sini 5x tolak 2y tolak 5x sama dengan 2. Okay, 7e. R equals to 6. This is cosec cosec theta. Okay, what is cosec? So cosec is actually 6 over sin theta. So secant theta is 1 over cos theta. Cosecant theta is 1 over sin theta. And then what we call cotangent theta is 1 over tangent theta. So sekali lagi sini ada R, you boleh bawa ke sana, dapatlah R sin theta equals to 6. So R sin theta apa dia? 6. Y. So Y equals to 6. So that's how you get the answer. Okay, and then how to sketch the cross curve. Saya rasa kat sini biasa crucial how to sketch the cross curve lah. Tapi bila awak dapat awak tahu yang this one, these two. Okay, dua ni dia tak ada masalah dia ni. Okay. So dia antara even dengan odd. Even dengan odd. First kali awak dapat soalan, awak tengok either it's even or odd. If the question is even, then your petals must be 2n, but then the distance of each petals, okay, sebelum awak bahagikan apa-apa, katalah sini ada 4 theta kan, sebelum awak bahagikan 4 theta ni, jangan bahagikan terus. Sebelum awak bahagikan, setiap satu ni dia mestilah tambah pi. Tambah pi. Tambah pi.
Sebab apa? Sebab dia even. Kalau odd, setiap satu ni mestilah tambah 2 pi, tambah 2 pi, tambah 2 pi. Faham Bila dah tambah tu, sampai bila awak nak tambah? Sampai berapa banyak petals awak kena cari. Sekarang ni ada 8 petals, so cari 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, dah dapat sampai 8, baru bagikan 4. Dia awak jangan risau, dia memang akan bahagi sama rata. Dia memang akan bahagikan sama rata. Okay. Okay, cuba kita tengok rows lagi satu 9K. 9K is a odd. Okay. Okay, so first of all, saya kata apa? Awak letkan awak punya R tu sama dengan length dia. Length dia sekarang 4, so 4 sama dengan 4 cos 5 theta. So dia mesti akan jadi cos 5 theta first tu sama dengan 1. Okay. So 5 theta sama dengan arc cos 1. Tekanlah calculator, arc cos 1 tu dapat berapa? Which is 0 kan? Okay, so this is odd. Odd petals akan ada 5 saja. Okay, tapi angle dia akan jadi tambah 2 pi. Tambahlah 2 pi. Tambah lagi 2 pi, dapat 4 pi. Tambah lagi 2 pi, 2, 4, 6. Sampai berapa kena tambah? Sampai 5. 1, 2, 3, 4, 8 pi. Dah cukup. Okay, and then dapatlah theta sama dengan semua bagikan dengan 5. Kosong. 2 pi per 5, 4 pi per 5. Okay, and then baru you boleh lukis. Okay, kalau you tak tahu sangat 2 pi per 5 tu berapa, you darablah dalam angle. Okay, so this is actually 72 degree. Okay, yang ini 144. Saya darab dulu semua. 216. 288. Oh, mula-mula kosong kat sini satu yang pertama. Kemudian 72 tu sebelum sini 90 kan. Okay, so 72 tu sama sini ni lah. Okay, yang kedua. And then 144. This one is 180. Okay, katalah sini 144. So, dapat sini. And then the other one is 116. So, ini 180. So, dia lebih daripada sini. Tapi dia tak lebih sini sebab ini adalah 270. Okay, so somewhere here. And then 280x. So, ini 270 kan? So, dia mestilah kat sini. So, somewhere here is, katalah sini 288, sini 0 degree. So, inilah yang sebenarnya 2 pi per 5, 4 pi per 5, 6 pi per 5 dan 8 pi per 5. So, you adalah. You mesti dapat bahagikan sama rata. Cantik macam tu. Ya, ada soalan ke? Saya nak tanya soalan tutorial boleh? Boleh. Nombor 28. Show that the vector B 7, 4, 3 is orthogonal. Orthogonal means mampu darjah to the line passing through P. Okay, so kalau line ni, awak kena cari V untuk line ni lah. So, mana nak cari V dia? So, katalah line ni V line. Okay, sini P, sini Q. So, buatlah V line tu sama dengan PQ kan. So, 3, -3, 2. Tolak. -2, 2, 7. 3 tolak 2, -3, -5. 2 tolak 7, -5. Okay. So, baru awak orthogonal. Kalau nak tahu orthogonal, dia mestilah V, katalah sini V awak, sini V line awak kan. Dia kalau orthogonal maksudnya dia dotkan tu dia mestilah sama dengan 0. Okay, so 7, 4, 3. Kita dotkan dengan 5, -5, -5. Kita akan dapat kita calculator sama dengan 0. So, kita boleh katalah
V is orthogonal proof. This is proof. Proven orthogonal to V line. Okay, V line tu apa? Kita dah mention kat sini. V line tu adalah vektor untuk line tersebut. Faham? Itu maksud orthogonal. Orthogonal tu is 90 degree. So to prove a vector is 90 degree, you just have to do the dot product of that two vectors, and if it's equal to 0, then dia orthogonal lah 90 degree lah. Kalau dia tak sama kosong, maksudnya dia bukan 90 degree. Okay, ada soalan lagi? Okay, yang lain tu belum buat kan? Okay, tak apa. So, lepas habis ni awak buat tutorial 1 semua dan kita akan bincang tutorial 1 hari Khamis ni lah. Hari Rabu ni, sorry. Boleh? Our next class. So, our next class will be we will discuss on tutorial 1, question number 1 until 40. Okay, boleh? Boleh, madam.